Alright, go depan. Kakak pegang raket. Ah, kakak pun buat pelan juga. Cepat. Pukul, pegang raket. Kakak tak pegang raket lagi. Saya ni buat masuk dekat tengah dulu. Ha, dah pijak tu. Get up kakak. Tak mau duduk. Aduh, kacang. Apa angkat sini? Apa bagi tak sini? Tak kan? X kakak. Come. Tak. All four. Perfect. Lama. Tengok bola. Tengok bola kakak. Tengok bola. Tengok bola ni. Raket. Forehand tu. Forehand tu pegang raket. Right. Good. Move back. Move back. Right. Next. Next. Move back. Move back. Move back. Laju lagi. Belakang. Pergi belakang. Bola tu nak pergi belakang. Ready. Kakak. Belakang lagi. Belakang lagi. Belakang lagi. Belakang lagi. Back sampai tak kena. Lagi. Sekali. Alright. Move back. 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 Move back.